Alhamdulillah. Alhamdulillahil qa'il. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa izdazana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Saudaraku jemaah Jumat yang dikasihi, saya berpesan pada diri khatib terlebih dahulu, seterusnya memperingatkan jemaah Jumat sekalian agar marilah kita meningkatkan nilai ketakwaan kita, nilai ketakwaan yang dijana melalui pengabdian diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta meninggalkan segala apa yang dilarang maupun yang ditegah. Khatib minggu ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Kemerdekaan Nikmat yang Wajib Disyukuri. Jemaah Jumat yang dikasihi, tinggal beberapa hari sahaja lagi menjalangnya tarik 31 Agustus 2023 Masehi. Pelbagai program telah pun dirancang tanda meraihkan kemerdekaan negara kita Malaysia kali yang ke-66. Di sana sini kita melihat premis-premis kawasan perumahan, bangunan kerajaan atau swasta maupun di jalan raya telah dihiasi dengan pengibaran jalur gemilang dan diapit bersama bendera negeri Sabah. Di masjid, surau atau rumah ada yang menyambutnya dengan amalan membaca surah Yasin, tahlil dan doa kesyukuran. Malah ada juga di sesetengah tempat acara-acara seperti taksira atau forum kemerdekaan turut diimarahkan satu pendekatan kerohanian yang pastinya mampu menyuntik semangat kemerdekaan yang harus dihargai dan disyukuri. Begitulah besar maknanya sebuah kemerdekaan. Ianya merupakan impian hidup setiap rakyat sesebuah negara yang berdaulat. Kemerdekaan tidak ternilai nikmatnya karena ia memberi peluang kepada sesebuah negara menentukan hala tuju dan masa depan. Namun amat malang sekali andai ada individu atau segelintir masyarakat yang mendiami negara ini, namun masih gagal memahami sepenuhnya makna kemerdekaan yang dikecapi. Jemaah Jumat yang dihormati, negara kita Malaysia yang merdeka tidak hanya dinikmati oleh salah satu bangsa yang dominan, akan tetapi ianya turut dikongsi bersama secara harmoni berbagai bangsa dan etnik. Berbagai suka duka turut dilalui rakyat negara ini sehingga harinya dan akhirnya kita menikmati pembangunan dan kemajuan dalam pelbagai lapangan. Kemajuan negara yang kita kecapi kini bukan sahaja sumbangan besar kepemimpinan negara, malah ianya melibatkan komitmen dan rasa kebertanggungjawaban pelbagai lapisan masyarakat atau rakyat dalam memastikan kehidupan kita berubah. Jika sesuatu bangsa ataupun negara ingin mengubah nasib mereka, maka perubahan itu hendaklah bermula daripada kesadaran rakyat dan kepemimpinan sesuatu bangsa itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala menegaskan melalui surah Ar-Ra'd ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min dunihi min wali. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum sehingga mereka mengubah
apa yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki untuk menimpakan kepada sesuatu kaum bala bencana, yaitu disebabkan kesalahan mereka sendiri, maka tiada sesiapa pun yang dapat menolak atau menahan apa yang ditetapkannya itu, dan tidak ada sesiapa pun yang dapat menolong dan melindungi mereka selain daripadanya. Saudaraku jemaah Jumat yang dimuliakan Allah, kemerdekaan negara yang kita kecapi hari ini amat perlu disyukuri. Masih ramai di luar sana yang mencemburui pencapaian kita. Malahan ada yang ingin melihat negara ini porak-poranda dengan mencetuskan berbagai provokasi dan sentimen kebencian terhadap keistimewaan suatu bangsa dalam negara ini. Justru semua lapisan bangsa dan rakyat di negara ini perlu mengamalkan sikap toleransi antara satu sama lain dengan menjunjung prinsip rukun negara yang telah menjadi teras panduan dan gagasan kebangsaan negara Malaysia. Bersyukurlah hari ini kita masih boleh bangun daripada tidur dengan tenang, berpakaian, berkenderaan ke pejabat, bekerja dalam hembusan penghawa dingin dengan selesa, dan pada petangnya pula balik ke rumah bertemu insan tersayang. Bersyukurlah keselamatan dan kedaulatan negara dijaga dengan sepenuh hati dan jiwa raga oleh pihak berkuasa. Tanpa mereka, lena kita tidak mungkin setenang ini, makan kita tidak mungkin senikmat ini. Bersyukurlah agar nikmat kemerdekaan, keamanan, kesejahteraan dan kedamaian yang kita kecapi ini berpanjangan dan insya Allah berkekalan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Coba kita renungi dan hayati firman Allah menerusi surah Ibrahim ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa izza azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahi nikmatku kepada kamu, dan demi sesungguhnya jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Saudaraku yang dikasihi, hidup di zaman milenium ini, pengaruh media massa adalah amat besar. Ia mampu berperanan untuk menyeru ke arah perpaduan ataupun sebaliknya mencetus perpecahan. Justru umat Islam hendaklah memainkan peranan penting mengelak persengketaan daripada berlarutan. Umat Islam tidak boleh berdiam diri serta berpeluk tubuh sahaja melihat apa yang berlaku di depan mata tanpa ada usaha untuk mengatasi permasalahan yang berlaku. Maka sebagai umat Islam dan warga negara yang merdeka, hendaklah kita mengisi kemerdekaan dengan acuan dan panduan ajaran Islam yang mencukupi dan mencakupi seluruh aspek kehidupan manusia. Adalah wajar bagi kita meraihkan kepelbagaian agama dan budaya negara ini dengan memupuk amalan toleransi dan saling menghormati antara satu sama lain. Sebarang isu dan yang berlaku perlu ditangani secara berhema dan harmoni melalui musyawarah bagi mengelak berlakunya konflik yang berpanjangan. Pepatah Melayu pernah menukilkan, bulat air kerana pembetung, bulat manusia kerana muafakat. Dalam hal ini Rasulullah SAW juga turut menegaskan kepada kita agar sentiasa menjaga imej umat Islam dan membenteras perbuatan-perbuatan yang boleh mencemari kesempurnaan Islam itu sendiri. Seperti mana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari yang bermaksud, bantulah saudara kamu yang zalim atau yang dizalimi. Lalu seorang sahabat bertanya, wahai Rasulullah, kami membantu orang yang dizalimi, bagaimana pula kami perlu membantu orang yang melakukan kezaliman? Baginda menjawab, dengan menghalang atau melarang daripada dia melakukan kezaliman, itulah cara membantunya. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
Menyimpul khutbah minggu ini, Khatib ingin berpesan sekali lagi, marilah kita terus berusaha meningkatkan nilai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala yang diperintah serta meninggalkan apa yang dicegah. Sesungguhnya kemerdekaan yang kita nikmati hari ini perlu terus dipelihara agar ianya dapat diwarisi oleh generasi selanjutnya. Justru itu, ada 3 saranan penting yang perlu kita berikan tumpuan dalam mengekalkan kemerdekaan negara yang berdaulat ini. Yang pertama, ingatlah bahwa pembangunan dan kemajuan negara ini hanya mampu dijana dengan adanya jalinan perpaduan dan kebersamaan antara pemimpin dan rakyat. Kedua, nikmat kemerdekaan, keharmonian dan keamanan negara perlu disyukuri dan tidak dicemari dengan perbuatan-perbuatan yang boleh mencetuskan persengketaan dan api perkauman. Dan yang ketiga, mengisi kemerdekaan negara dengan acuan dan panduan yang disyariatkan Islam, di samping sentiasa meraihkan kepelbagaian dengan penuh hikmah dan harmoni. Ketahuilah, sesungguhnya masyarakat yang bersatu padu dan bekerja sama dapat mewujudkan keharmonian yang menjadi pemangkin kepada kemakmuran dan kestabilan sesebuah negara. Sebaliknya, masyarakat yang tidak bersatu padu berisiko menghadapi masalah kegawatan ekonomi, perpecahan, dan seterusnya boleh melenyapkan nikmat kemerdekaan dan kedaulatan negara. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 53. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma bikum min ni'matin faminallah, summa idza massakumud durru fa ilaihi taj'arun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan apa-apa nikmat yang ada pada kamu maka adalah ia dari Allah. Kemudian apabila kamu ditimpa kesusahan, maka kepadanya lah kamu memohon pertolongan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa sayyidina wa dhurina wal mustafa ya maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyati sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma firil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salamah
wassakinah wassihata daimata ala malikina, ke bawah dulu yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa fakhamatur ra'isyil a'la, tua yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah, wa aj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa' annal bala wal waba wal fasya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah. Innallaha ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.